Selamat sejahtera doktor dan kawan-kawan sekalian. Nama saya Eng Chen Yi dan nombor matrik saya 269426. Nama saya Lim Jiawen, matrik number 269760. Hai, nama saya Ren Kamun dan matrik number 269926. Nama saya Cheng Yu Hong, matrik number 269956. Nama saya Tan Xiaoqing dengan matrik number 270088. Salam sejahtera, nama saya Kang Jin Keng, nombor matrik 270796. Salam sejahtera, nama saya Pung Wei Hong dan nombor matrik saya 279153. Assalamualaikum, hai, nama saya Nahdini binti Muhammad Syarudin, nombor matrik 281010. Hai, saya Wanur Aslina binti Wan Ismail, nombor matrik 281055. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Ashraf bin Mazlan, nombor matrik 281063. Hai semua, nama saya Jobita Anand Kumar, matrik nombor 281276, course Bachelor in Marketing. So, apakah yang kita nak ambil topik untuk assignment ini? Ada apa cadangan tak? Maknanya kita punya tajuk sudah tentukan lah kalau yang kesan COVID-19 terhadap setel pelancongan. Boleh kan? Saya rasa boleh lah kalau ambil pelancongan kan. Mungkin kumpulan lain tak akan pilih pelancongan. Saya rasa pelancongan boleh. So, the rest, you all agree ya? Kalau ambil topik pelancongan. Boleh, boleh, setuju. Boleh, boleh. Okay, so sekarang nak bahas yang kerja. Kita nak settlekan poster dengan video dulu. Kita ada 11 orang kan? So, 6 orang yang ambil poster, yang lain 5 orang ambil video boleh? Boleh, boleh. Kalau tak ada, okay, kita jumpa next meeting lah. Okay, boleh. Okay, so bye. Bye. Okay, bye-bye. Bye. Hari ini kita nak bincang yang kita video punya team kan. So sekarang dalam video tu kita nak letak macam mana dia punya info. Kita ambil yang introduce kita punya member. Yang kedua ikut tu tema punya. Yang tu kesan dengan langkah. Yang ketiga tu masalah punya saja. Okay? Okay, boleh. Okay, so siapa yang nak buat kesan negatif? Oh, saya lah, sorry ya. Saya nak buat kesan negatif. Dan kesan positif, siapa nak ambil? Okay, Wei Hong yang ambil kesan positif kan? Yang tu dua langkah, siapa yang nak ambil? Saya ambil satu. Okay, lagi satu? Saya pun boleh. Okay, boleh. Kita punya proses assignment tu yang menghadapi memang masalah belum ada orang buat. You boleh. Okay, boleh kan? Okay, boleh. So sekarang semua orang pun sudah ada kerja sendiri, kita boleh mula buat kerja kita. That's all for today. Okay. Ada apa? Ada masalah. Kita bincang lagi. Kalau WhatsApp. Bincang lagi kalau WhatsApp. Okay.
Kesan COVID-19 terhadap sektor pelancongan adalah pelancong tempatan dan luar negara berkurang menyebabkan pendapatan juga berkurang. Seperti yang kita tahu, sektor pelancongan telah berkesan murah awal bulan 1 hingga sekarang. Pihak pelancongan harap pelancong-pelancong dari luar negara datang Malaysia. Antara pelancong-pelancong China adalah pasaran yang besar untuk kita kerana mempunyai lebih kurang 3 juta pelancong China datang Malaysia setiap tahun. Tetapi, disebabkan COVID-19 ini, mereka telah membuat cancel booking. Hal ini menjadi negara kita mengalami kerugian kerana kita telah bersedia untuk menerima pelancong-pelancong luar negara semasa tahun baru China ini, tetapi mereka tiba-tiba cancel booking disebabkan COVID-19 sangat serius dalam masa itu. Seperti video yang diberi berikut, Genting Highlands adalah suatu tempat pelancongan yang digemari oleh ramai pelancong bukan sahaja pelancong tempatan juga mempunyai berbagai pelancong dari luar negara seperti China dan Indonesia. Tetapi, masa COVID-19 ini Genting Highlands telah menjadi senyap. Tiada banyak pelancong datang Genting Highlands. Hal ini menyebabkan berbagai kedai yang buka juga berkesan kerana tiada pelancong-pelancong. Walaupun Malaysia dikenali sebagai salah satu destinasi pelancongan yang menarik di dunia, tetapi pandemik COVID-19 telah mendatangkan impak yang besar kepada sektor pelancongan di negara kita. Hal ini kerana Malaysia dapat menjanakan sumber pendapatan yang besar melalui sektor pelancongan setiap tahun. Namun begitu, sebagai kesan positif, pandemik ini telah memberi peluang kepada rakyat Malaysia untuk melancong di sekitar Malaysia. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia juga menggalakkan rakyat untuk cuti-cuti Malaysia bagi memulihkan industri pelancongan dan mencari rezeki bagi masyarakat tempatan untuk mengekalkan kehidupan mereka. Kini, rakyat Malaysia dinasihati untuk memakai topeng muka dan mengamalkan penjarakan dengan orang lain serta menjaga kebersihan sendiri supaya tidak dijangkiti virus COVID-19 semasa pelancongan. Langkah pertama untuk memajukan sektor pelancongan semasa pandemik ini ialah Kementerian Pelancongan Malaysia boleh bekerjasama dengan agensi pelancongan untuk melancarkan pakej cuti-cuti dalam negeri bajet murah. Pakej ini membolehkan rakyat melancong dalam negeri di zon-zon hijau seperti Pulau Langkawi, Cameron Highlands dan Melaka dengan harga yang berbaloi. Selain itu, kerjasama dengan industri penerbangan, pengangkutan awam dan perhotelan mesti melibatkan diri dalam melaksanakan kempen Jom Jinak Malaysia Welcomes You untuk menarik minat rakyat melancong di tempat-tempat tersebut beberapa hari untuk melakukan aktiviti pembelian. Hal ini bukan sahaja boleh merangsangkan ekonomi negara, juga boleh mengurangkan kerugian peniaga di kawasan pelancongan tersebut. Solusi yang seterusnya untuk mengatasi kesan COVID terhadap sektor pelancongan termasuklah kerajaan boleh melancarkan rancangan Green Bubble. Green Bubble atau juga dikenali sebagai Travel Bubble merupakan situasi di mana hanya beberapa pelancong dari negara-negara tertentu dibenarkan memasuki sesebuah negara yang berjaya mengawal penularan wabak COVID-19 ini. Travel bubble ini memerlukan kepercayaan yang tinggi dalam rakan negara yang mahu menjalinkan kerjasama termasuklah mempunyai kebolehan dalam mengawal wabak seperti memperluaskan ujian COVID-19, mengesanan kontak serta kuarantin yang berkesan. Cabaran yang dihadapi semasa perbincangan. Pertama ialah hal keluarga. Seorang ahli kumpulan telah menghadapi hal emergency menyebabkan dia tidak dapat melibatkan diri dalam perbincangan pertama kita. Oleh itu, kami telah membuat perbincangan yang lain melalui WhatsApp group bagi memastikan semua ahli terlibat dalam perbincangan. Kedua ialah masalah internet. Terdapat juga ahli kumpulan yang mengalami masalah mengakses internet semasa perbincangan.
internet mereka yang kurang stabil menyebabkan mereka terpaksa melibatkan diri dalam perbincangan hanya melalui audio. Walau bagaimanapun, kumpulan kami telah berjaya membuat perbincangan dan komunikasi yang baik untuk menyiapkan tugasan ini. Sekian, terima kasih.